Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Modul Sirah minggu yang ketiga, tahun 2. Di bawah tajuk pekerjaan Nabi semasa kecil. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Setelah pembelajaran menyatakan pekerjaan Nabi semasa kecil mengikut umur, mengatakan faktor-faktor yang mendorong Nabi menjalankan pekerjaan. Subhanallah, Maha Suci Allah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, segala puji hanya bagi Allah. Sifat Nabi Muhammad SAW sebagai seorang Rasul telah ada semenjak dari kecil lagi. Tahukah kau Nabi kita semua, Nabi Muhammad, Nabi tersayang, teladan kita sepanjang zaman, tak akan pernah ku lupa. Dia kasihi semua umatnya, dia berkorban untuk kita semua. Ayo ucapkan sholawat kepadanya, Allahumma sholli ala Muhammad. Tahukah kau Nabi kita semua, Nabi Muhammad, Nabi tersayang, teladan kita sepanjang zaman, tak akan pernah ku lupa. Dia kasihi semua umatnya, dia berkorban untuk kita semua. Ayo ucapkan sholawat kepadanya, Allahumma sholli ala Muhammad. Untuk kita semua, ayo ucapkan sholawat kepadanya, Allahumma sholli ala Muhammad. Dia kasihi semua umatnya, dia berkorban untuk kita semua. Ayo ucapkan sholawat kepadanya, Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad, Nabi tersayang, Nabi tercinta, Nabi Muhammad. Muhammad lahir pada tanggal 20 April tahun 571 Masehi. Pada saat pasukan bergajah Abraha dihancurkan burung-burung ketika mereka datang untuk menyerang Ka'bah. Ka'bah adalah tempat di mana Nabi Muhammad dibesarkan dan diasuh. Sebuah tempat suci yang dibangun Nabi Ibrahim yang merupakan nenek moyang Nabi Muhammad. Dilahirkan di Mekah pada 20 April 571 Masehi di Mekah. Tempat Ka'bah didirikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Ayahnya Abdullah wafat saat dia masih berada di dalam kandungan. Muhammad kemudian disusui oleh Halimatul Sa'diyah di desa Banu Sya'ad. Ibunya meninggal ketika dia masih berumur 6 tahun. Abdullah ayahnya meninggal dunia ketika Muhammad di dalam kandungan ibunya berusia 2 bulan. Ibunya pula Aminah meninggal dunia ketika usianya 6 tahun. Rasulullah
bekerja sebagai penggembala kambing dan menjalankan usaha bersama seorang janda, Khadijah binti Khuwailid. Kota Mekah tempat Rasulullah menghabiskan masa remajanya. Di kota ini dia baru berusia 25 tahun ketika menikahi Khadijah yang kala itu usianya telah 40 tahun. Ketika usianya 6 tahun, Muhammad telah bekerja sebagai penggembala kambing, dan ketika usianya 12 tahun, Muhammad telah berniaga dengan membantu bapa saudaranya Abu Talib berniaga ke Syam. Walaupun tidak bersekolah, Muhammad seorang yang bijaksana dan jujur dalam pekerjaannya. Ucapkanlah alhamdulillah. Pujian bagi Allah, subhanallah. Baginda menjalankan perniagaan sehingga diterima Baginda dengan Siti Khadijah bagi menguruskan perniagaannya. Dengan sifat jujur serta bijaksana mengendalikan perniagaan, menarik minat Siti Khadijah untuk melamar Baginda menjadi suaminya. Di ketika usia Baginda 25 tahun, Baginda telah mengawini Siti Khadijah yang ketika itu baru usia 40 tahun. Jalur ini telah dilalui Muhammad dalam perjalanannya ke Gua Hira di puncak Bukit Nur, Bukit Cahaya. Khadijah membantu suaminya yang tercinta dengan mengirimkan makanan secara teratur. Disinilah Rasulullah menetap seperti yang dilakukan pendahulunya Nabi Ibrahim. Rasulullah marah pada kerusakan akhlak yang menimpa umatnya, yaitu mereka yang masih tetap menyembah berhala. Dia menerima wahyu pertamanya, ayat Iqra, Bismi Rabbikal Ladzi Khalaq, bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Peristiwa ini yang secara resmi mengesahkan Nabi Muhammad sebagai Nabi yang terakhir. Kisah ini terjadi pada tanggal 12 Ramadan atau 6 Agustus abad ke-6 Masehi. Dia kemudian memulai misinya melanjutkan pengajaran yang dilakukan nabi-nabi sebelumnya. Pengajaran itu semula dilakukan secara diam-diam. Setelah 3 tahun barulah pengajaran tentang agama Islam dilakukan secara terbuka. Salat 5 waktu kemudian diwajibkan. Begitulah sebuah sedikit akan kisah Rasulullah ketika lahirnya hinggalah Baginda menerima wahyu yang pertama di Gua Hira. Sekarang mari kita analisa faktor-faktor yang mendorong Nabi Muhammad bekerja dari seusia mudanya 6 tahun sehinggalah Baginda bertemu jodoh dengan isteri pertamanya Siti Khadijah. Antara faktor-faktornya iaitu suci Allah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, segala puji hanya bagi Allah. Keinginan Baginda mahu belajar hidup berdikari kerana sebenarnya sifat Baginda tidak mahu menyusahkan orang lain. Yang kedua, prihatin dengan diri Baginda yang semenjak kecil telah menjadi anak yatim piatu. Yang ketiga iaitu hasrat Baginda yang ingin meringankan bebanan datuknya Abdul Muttalib serta tidak terlalu bergantung kepada orang lain. Yang keempat pula, Baginda juga turut bersimpati dengan kesusahan orang lain yang mendorong diri Baginda untuk berusaha sendiri. Tiada Tuhan
Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad Rasulullah Allah. Alhamdulillah, pujian bagi Allah, Subhanallah, Maha Suci. Yang kelima, niat baginda yang ingin mencari rezeki yang halal daripada usaha sendiri juga turut menjadi faktor baginda bekerja. Marilah bangsaku berganding bahu, marilah menuju matlamat yang satu. Mari bangsaku berganding bahu, mari menuju matlamat yang satu. Kita akan membincangkan tentang sejarah Nabi Muhammad dengan lebih lanjut lagi pada minggu ke-7 di bawah modul sirah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.